DK start bawa skuter ni. DK start bawa skuter ni dengan apa ni, Elegant lah. Elegant 150. Lepas tu DK tukar ke SYM 250 Evo. Lepas pakai stone 2 tone tu, DK tukar ke 400 Maxim 400. Apa yang DK boleh kata pasal T-Max ni compare dengan skuter lah, skuter-skuter yang pernah DK bawa lah, macam GT 400i tu, Timco, apa lagi yang biasa-biasa yang ada dekat Malaysia ni lah, X-Max. X-Max kan, boleh lah X-Max. Ni TL500 yang baru tu kan, daripada SYM. T-Max ni lagi best lah. Pendek kata T-Max ni pegang semua lah rasanya. T-Max ni ke macam champion lah, champion of the champions lah. So, sebab harga dia pun champion, tapi memang berbaloi lah kalau beli ni, sebab dia betul-betul satu bike yang power dan juga handling dan juga comfort, semua ada. Gaya pun biasalah, ada lah kan. Lepas tu bunyi dia pun best, bunyi apa ni, dua dapur kan. Dan yang paling shock sekali, dia punya windshield ni. Windshield dia ni kalau naik betul-betul, kalau hujan lebat tak basah rasanya. Kalau compare dengan GT punya apa ni, BMW 650 GT tu kan, DK pernah naik sampai habis pun dia sikit tetap kat ni lah. Tapi yang ni, bila kita naik, wuih, dia tutup tu kuih, tak ada angin tu kuih. Dia tutup tu kuih. So memang orang kata baik hati lah. Kalau macam kalau nak bawa motor ni, nak pakai helmet stern ke apa kan, boleh juga. Sebab dia potong tu angin. Dengan ketinggian DK 175 lah. Kalau yang rendah lagi, lagi bagus lah, lagi cover. So DK ni memang suka bagi dia ke bawah sikit, sebab DK nak rasa angin tu. Angin pagi tak apa, bagi rasa sejuk-sejuk, syok. So bagi DK, apa kesimpulan dia, T-Max ni memang kalau nak beli skuter, boleh belilah T-Max ni. Compare tu nak beli apa, GT ke ataupun yang TL tu kan, TL tu memang murah. Tapi bila murah tu, dia punya best dia dah tak best lah. So bagi DK memang best lah, TL ni memang best. Patut yang bila orang review TL ni kata sempoi lah apa semua kan. Memang sempoi lah actually. Sitting position dia pun tak awkward dah. Sitting position dia tak awkward, tak kata menjunam ke depan sangat, ataupun tak, tangan pun tak tangkat sangat, kaki pun tak kata tak terkeluar sangat ke apa-apa. Semua okey lah. Kira dia punya riding comfort dia memang ada lah. Lepas tu yang paling shock, dia ada heater ni. Heater ni bila bawa kadang-kadang sejuk je ni. DK pakai glove, half glove eh. Bila on heater ni, tangan jadi sedap, tak sejuk. So bagi DK lah, kalau siapa yang mencari skuter, kalau alang-alang dah memang nak pakai skuter, pakailah yang ni. Pakailah ni. Dia punya smooth dia, dia keselesaan dia, dia punya apa kata, kelancaran dia. Dia punya CVT dia, kita lepas ke, kita pulih ke, dia tak rasa CVT dia tau. Dia rasa smooth dia. Lepas tu belakang punya final drive, pakai belt. So pakai belt lagi sunyi. Lepas tu bila baca dia punya user manual, final drive dia belt tu 80,000 km kot, kalau tak salah. Dia ada setting kat sini.
kena tukar atau apa kan. Ya kat sini ke, yang tu VPL, tu yang dalam, yang CVT. CVT dalam RM20,000 kot rasanya. Tapi okey lah bagi DK kalau macam compare dengan nak pakai rantai kan. Rantai ni tak apa, nak shock lah bila ada bunyi tau. Kalau kita tak maintain betul-betul, dia bunyi kacak-kacak-kacak-kacak tu. Tu yang tak apa nak shock tau. Kalau macam BMW punya, dia conceal kan. Dia punya final drive dia pakai rantai tapi dia conceal. So tak dengar sangat lah, tak dengar bunyi apa lah, cuma dia kasar sikit lah. So cuma hargalah RM75,000 lah, lebih kurang macam tu lah, RM74,900. Cuma harga tu lah orang macam wow kan. Tapi bagi DK, kita bayar untuk dia punya performance lah. Okeylah, DK merepek banyak sangat dah ni. Pendek kata, apa kalau nak beli skuter alang-alang, belilah T-Mac ni. Tu yang DK boleh recommend lah daripada pengalaman DK bawa skuter selama, since 2009. Kita pernah naik DK bawa skuter elegan tu pergi Thailand apa semua kan. Dan rasanya yang ni yang ultimate lah. Yang ni lah ultimate, rasa dia ultimate. Okay, kita nak sampai dah. Okay, DK baru perasan handlebar dia ni nampak. Dia ada macam damper. Kalau kita ni kan, kita katuk dia goyang. So bila kita langgar lubang atau apa, dia rasa macam smooth sangat. Dia tak rasa bergegar sampai ke handlebar lah. So handlebar ni memang tak bergegar lah. So dikira rasa kat inti ni dia ada buah satu damper, di mana bila kita kita langgar lubang ataupun kita bawa laju, vibration apa semua, dia kita takkan rasa dekat tangan ni. Yang tu yang salah satu yang diperasan lah untuk T-Max. Okay, T-Max 560 ni bagi DK lah, setakat handling jalan-jalan kampung macam ni, memang best lah. Dia punya shock absorber dia depan belakang memang tak terasa apa pun bila kita langgar apa. Dia memang rasa smooth lah, macam kita langgar line kuning ni kan, relax lah, tak ada bergoyang melompat apa-apa ke. Dia memang bagi DK memang superb lah. Okey lah ni. Lepas tu dia punya cornering dia dengan traction control memang kata bagi DK memang terbaik lah. Bila kita corner, kita dapat rasa traction control tu, dia pegang motor tu. Cuma kita berani atau tak berani je corner. Tayar dia pun best. So harga on the road RM24,900. Nanti kalau siapa yang berminat boleh roger DK, DK boleh bawa ke kedai terus dan terus order. Dan ni memang bagi DK antara skuter yang padan dengan harga dia lah. Kita pay harga sebanyak itu dan kita akan dapat dia punya performance dan quality sebanyak itulah. And then DK dah baca lah user manual dia apa semua kan. User manual dia, dia dah tulis belt belakang dia dengan CVT dia kan. Maintenance CVT is RM20,000. Lepas tu yang belakang punya RM80,000 kalau tak silap. Kalau saya ingat DK baca lah dia punya maintenance tu. So dia memang tahan lama lah belakang, belakang tu. Belakang CVT tu mungkin dalam RM20,000 kena check. Ataupun RM20,000 kena tukar something like that. RM20,000 ni kalau kita ride, kalau jenis kita ride weekend ni, lama jugalah. Then selain daripada itu, dia menggunakan minyak enjin. Nah, dia tak ada minyak gear. Rasanya tak ada kot, DK pun tak baca lah betul-betul. Okey, ada lah, okey ada. Okey, tak ada, DK pun tak pasti. Tak baca, tak baca habis. So, dia main pick up nampak, dia main dengan bosis. Tak ada potong bosis. Bosis tak ada potong. Pick up dia nampak. Lepas kita pula ada pi. Macam mana dia pun nak potong?
satu dua senang-senang lah. So memang okey lah bagi dikit, terbaik lah. Set auto cruise on, dalam keadaan speed 60. So lepas tangan sebelah kiri, memang dia jalan dengan speed 60 lah, dia maintain lah. Until kita tekan brake, dia akan cut off, dia akan off auto cruise. So dalam keadaan macam ni, jalan macam ni, lepas dua belah tangan tangan lubang, okay, stable. Motor memang stable. Motor memang stable lah. So kita boleh lepas tangan, kita boleh bagi dia jalan. So far terbaik.